Mengenai operasi perniagaan, saya akan detailkan nanti. Akan dihadkan sehingga 8 malam saja, iaitu bermula daripada 8 pagi sehingga 8 malam sahaja. Sekatan-sekatan ini sebenarnya merupakan penambahan kepada SOP yang telah pun berkuat kuasa pada 12 Mei yang lepas, yang mana penumpuan ketika itu lebih kepada sektor sosial. Sekali ini kita tambahkan dengan sektor-sektor ekonomi pula. Dan SOP yang lanjut, SOP yang lebih detail boleh diakses ke laman sesawang kementerian-kementerian yang berkaitan dan juga MKN. Dan semua sekatan tambahan ini akan berkuat kuasa bagi seluruh Semenanjung termasuk wilayah Persekutuan Labuan mulai 25 hari bulan Mei.